Assalamualaikum. Saya Cikgu Syah. Okey, saya merupakan seorang pesakit gout. Tapi itu dululah eh. Saya kena gout masa tu dah 4 tahun. Selama 4 tahun tu macam-macam produk saya cuba eh. Dengar apa ni, apa sajalah ada orang suggest recommend produk saya cuba. Tapi kebanyakan yang produk yang saya cuba tu tak begitu berkesan. Sehinggalah pada tahun 2014, okay, kami diperkenankan dengan Forever Living product. Rupanya JLT Juraidah ada beritahu yang di Forever Living pun ada set untuk pesakit gout. Jadi tanpa berlengah lagi saya pun cubalah. Yelah, maklumlah dah 4 tahun kan, kalau time kena gout tu memang saya tak boleh berjalan langsung. Kadang-kadang sampai 3 hari tu terbaring je. Ya, tak boleh buat apa-apa. Ya, makan kena pantang. Ya, sebab pesakit gout ni tak boleh makan seafood lah, daging lah, macam-macam lah. Banyak benda tak boleh makan. Tapi sebab saya ni suka makan, jadi bila dah tahu ada set gout tu, saya pun cuba. Iaitu kita ada nectar, RTC dan royal jelly untuk set gout ni. Dan saya pun amalkan. Dan bila saya konsisten amalkan pengambilan produk, saya bila time saya makan seafood ke daging ke apa kan, saya tak dah kena gout. Ya, saya boleh makan macam biasa, saya boleh berjalan macam biasa, boleh pakai kasut macam biasa. Sebab produk ni, nectar ni memang dia cuci habis. Ya, bila kita macam saya lah, bila saya buang air kencing tu memang segala-galanya keluar. Sebab uric acid ni, untuk pesakit gout ni, uric acid ni dia keluar melalui dua cara, iaitu melalui pembuangan air kencing dan juga perpuluhan. Ya, perpuluhan ni kalau kita exercise, kita jogging lah, dan membuang air kencing. Lepas tu bila saya amalkan nectar ni, bila saya tahu kan, contoh macam hari tu saya nak makan seafood ke daging kan, saya ambil nectar ni banyak. Saya ambil 150 ml, kemudian RTC saya ambil 3 biji pagi malam, dan sama juga dengan royal jelly pun saya ambil 3 biji, dan sama juga sebelum tidur, maknanya selepas makan tu pun saya repeat balik, repeat balik 150 ml nectar, RTC 3 biji, dan royal jelly 3 biji. Tapi kalau time tu katakan saya sakit sangat, saya ambil juga tengah hari, repeat aturan yang sama, maknanya 3 kali sehari. Itu time tengah sakit sangat lah tu. Okay. Dan